FOMO ataupun fear of missing out. Kita nampak kawan kita drive kereta mahal, kita pun nak juga beli kereta mahal. Kita nampak kawan kita beli handbag mahal, kita pun nak beli handbag mahal. So bagi saya, generasi muda sering dikaitkan dengan nak buat semua benda. Orang kata umur-umur baru nak up, BBNU, budak-budak baru nak up, baru nak pegang, baru nak cuba semua benda. Dan termasuk juga salah satu daripada aspek yang mereka nak cuba ini kadang-kadang mungkin luar daripada batasan ialah berbelanja. Jadi apa pandangan doktor terhadap generasi muda kali ini, pada hari ini? Adakah mereka bijak ataupun boros dalam berbelanja? Okay, terima kasih Encik Man. Itu soalan tu memang sangat-sangat, boleh kata quite sensitif lah. Kalau saya cakap bijak kan, takut belah sana pula yang cakap tak bijak. Tapi kalau kita cakap tak bijak kan, ramai orang tersinggung kan, marah pula. So zaman sekarang ni, bagi saya, kita ikut zaman sekarang ni, zaman social media, di mana banyak orang sekarang ni ikut social media, apa yang mereka nampak dalam social media. Sebab zaman-zaman kita dulu, masa mak ayah kita dulu, mungkin kita nampak daripada mak ayah kita ataupun atuk nenek kita macam mana mereka berbelanja, dan benda itu menjadi tabiat kita. Tapi zaman sekarang ni, social media ini sangat-sangat bahaya. Terutamanya zaman sekarang ni, kita suka benda yang cantik, benda yang menawan, benda yang mahal, benda yang trendy. Benda yang trendy kan? Dan yang paling penting, benda yang kadang-kadang kita ni ada perasaan FOMO ataupun fear of missing out. Kita nampak kawan kita drive kereta mahal, kita pun nak juga beli kereta mahal. Kita nampak kawan kita beli handbag mahal, kita pun nak beli handbag mahal. So bagi saya, kalau kita nak berbelanja ni tak apa, tetapi kena ada ilmu macam mana nak menguruskan kewangan kita dengan betul. Macam mana kita nak agihkan kewangan kita supaya yes, kita boleh berbelanja, tetapi kita mesti pastikan kita ada juga simpanan. Itu yang penting. Sebab sekarang ni doktor, satu situasi yang Cik Man tak tahu macam mana istilah nak sebut. Contohnya bila kita jumpa satu jualan online dekat Instagram, kita klik saja, tiba-tiba produk yang sama keluar dekat Facebook. Macam dia ada, orang kata link, ada kaitan, ada link kan. Nak pula hati, ni dah jumpa lagi. So benda tu macam membakar. So apa kesannya kalau kita tak berfikir ketika berbelanja? So benda ni kita tak boleh nak elakkan. Sebab macam seperti apa yang saya dah kongsikan sebentar tadi, kita hidup dalam zaman social media. Semua benda sekarang ni pun, kalau kita nak beli barang-barang pun, kita memang tak beli pergi kedai dah. Kita gunakan social media kita untuk membeli. Contohnya dekat Facebook Marketplace misalnya. Sekarang pun kalau kita nak beli barang pun dah boleh membeli di IG. So apa yang syarikat-syarikat gegasi ni buat, mereka akan letak macam tracking tau kepada kita. So di mana-mana kita pergi, kita akan nampak benda tu juga. Teknik yang saya gunakan, yang saya ajar kepada orang ramai juga adalah apabila kita nak membeli sesuatu barang tersebut, tak apa, kita letak barang tersebut ke dalam kad kita. Kan sekarang ni kita ada virtual trolley. Tetapi kita jangan tekan butang buy. Kita gunakan teknik 7 hari. 7 hari, 7 day rule. Kenapa? Ada maksud tersirat ke? Saya tak tahu. Tak ada. Terperanjat, Cik Man terperanjat. Okay. Kerana 7 ni kan angka yang banyak. Dalam seminggu pun 7 paling besar. Silakan doktor. So 7 hari di mana kita jangan tekan butang buy sampai selepas 7 hari. Selepas 7 hari, dan kita tengok balik, kita nak lagi ke tak? Biasanya apa yang akan terjadi, kita dah, mungkin kita dah tak nak dah barang tersebut, ataupun kita mungkin ada barang yang lebih bagus. Sebab sepanjang 7 hari tersebut, kemungkinan besar kadang-kadang syarikat-syarikat ni akan memberi diskaun, memberi promosi. Sebab mereka tahu, Cik Man dah letak, contohnya Cik Man nak beli jam baru, jam dekat dalam troli, tetapi Cik Man tak tekan butang buy. Okey, tak apalah, kita bagi diskaun lagi. Cik Man tunggu hari ke-4, tak apa, sabar. Dr. Adam cakap 7 hari, tunggu. Hari ke-7, hari ke-6 dia bagi lagi diskaun. Dan kita beli. Dan kita akan dapat barang tu dengan lebih murah, satu. Ataupun kita mungkin dah tak ada nafsu dah untuk membeli barang tersebut. Masalahnya Cik Man tak sabar, doktor. Itu tips yang doktor bagi mereka yang berakal. Tapi bagi siapa yang tidak lagi mengenali diri anda, turn off saja gadget yang ada. Okey. Itu saja sedutan klip pendek daripada salah satu TV appearance yang saya dah buat sebelum ini. Kalau anda nak tengok video panjang, sila pergi dekat ruangan description. Kat situ saya ada sertakan link untuk tengok video panjang. Dan jika anda nak tahu lagi tips-tips kewangan yang lain, jangan lupa untuk lawati channel Dr. Adam Zubir, di mana anda boleh klik pada butang playlist. Kat situ tim saya dah susun dah topik-topik kewangan dan pelaburan yang anda boleh binge watch. Dan jika anda ada sebarang pertanyaan ataupun persoalan, sila nyatakan dalam ruangan komen di bawah. Itu saja daripada saya akan jumpa anda dalam video seterusnya.